Abang Rashid daripada zaman muda sehingga sekarang. Ya, yang Pak Tim Rashid. Abang Rashid pun. Abang Rashid pun dia dah tahu. Masih of course. Masih ni, eh. Abang, Abang Acik Guy. Ah, jom. Kita persilakan Abang Acik Guy dan Kak Oji. Acik Guy. You all rindu tak suara dia? Of course! Lagi sekali kuat kita, Kiel! Oh. Ini macam senjalan merah je ni. Ikhlas ke tak ikhlas? Ikhlas eh? Eleh, Makcik Guy, apalah salahnya lepas ni lima duit raya je dulu. Duit raya, sampul banyak tapi tak lempat dah apa-apa isi kalau nak. Okey, kita okay, ada Abang Acik Guy dan juga Kak Oji ni ya. You all ada nama special tak untuk Kak Oji? Mak. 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 Oh, Mak. Mak dan Ibu. Mak. Baik. Baba Acik Guy dan... Bukan Baba Black Shield, eh? Baba, jangan. Baba baju black. Ya, tengok cari lirik ke? Tak pergi. Lirik dah dekat sana. Eh, alamak. Sorry ya. Abang handsome, itu ulang lagi sekali. Terhayat pula. Baik, kita persilakan. Ini kira macam latihan juga ni. Dah lama